Seramai 310 pengunjung pusat hiburan di Jalan PJU7 Palang 3 Mutiara Damansara Petaling Jaya dikompaun selepas melanggar peraturan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP kerana berkumpul. Dalam serbuan jam 11 malam itu, seramai 200 lelaki dan 110 wanita yang juga pengunjung premis berkenaan berusia antara 20 hingga 30 tahun ditahan sebelum dikompaun atas kesalahan berkenaan. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya Assistant Commissioner Nek Izani Muhammad Faiz berkata pihaknya membuat serbuan di tiga premis sekitar daerah itu bermula 11 malam. Nik Izani berkata pihaknya turut menahan seorang lelaki tempatan berusia 29 tahun kerana disyaki menggaji pekerja asing tanpa permit kerja sah.